There's a lot of people up there, what the fuck? Where? Yeah, yeah, I'm I will ready, jump ready. In. Oh! He's down. More low, more low. One more low, what the fuck? Behind, there's naked, behind. Who's shooting the bow? Drop, we cannot go in. Wait. Incoming. Oh. Behind you, behind hey, you. Hey, naked, behind naked, you, naked. You. Oh, what the fuck? Behind you. Why you don't cover? I'm reloading. Oh, cover. Why you don't cover? Someone. Yeah, no, don't try. You got there already. What the fuck? They're coming. They're coming. Open. Go. Give me. Did he prepare what? Yes. Oh, what the fuck? It's fine. Hey, how did you kill? Belum ada. Eh, macam mana korang kill? Tak ada. Kenapa korang sedang? Tadi kepin. I'm fucking deep man. Kid man. Yo. If they open again, I'm gonna hatch everyone. Can you please give me arrow? I mean the base. What? Nice. Kill this. What the fuck? Oh god. Bow, why you done cover? Fuck you. Blame all. Oh. Fuck you, Bow. I'm deep. Going deep. Oh balance. Shit. What the fuck? No food! Headshot! Okay, get outside. What the fuck? This power. Oh, what the fuck? What the fuck? What the fuck? Who get them? Oh, I'm so deep inside, man! I'm so deep inside the base! Chill. Yeah, you can see somebody over there, huh? I'll attack him. Naked. Hit. Whoa. Oh. Hey, is that the DC? No, baby! Don't shoot me! I'm fucking... Hey, we have to run! Yeah, let me kill! My kill! Oh, shit. No! It's a lie, dude! No. Dude, I have a bolt with me right now. No, not even kidding. Not even kidding, I have 7 HP left. Oh shit. What the fuck? I'm dead. Oh my god, Wolf, why? Oh. So, fucking deep, man. Alah, dia nampak kita lah, Haji. Macam mana? Dia ngintai ke kat celah tu? Oh, Tak tahu lah, diorang boleh nampak lah daripada dalam. Tak tahu. Susah nak nampak. Pancing farming lah. Dengar. Eh, pin. Eh, shot. Ah, dia keluar. Ah, aku mati. Lama tak back.
Yang kat luar dia dah mah. Dua kali dia dah kena headshot tak mati. Gunanya. Ah shit. Yang luar mati? Mati. Tak ada kan? Ada village. Aku ada ni. Hidden plan. Ada. Kau ada benda plan kan? Ada? Eh tak ada. Tu kayu belakang. Dia mesti panik kan? Yeah. Dia tak boleh buat apa. Mau oh, dia orang kat luar mah. Ji. Mau aku hit dia mah. Beda. Lagi seorang. Down. Duduk down. Down, sir. Sekejap, okay, aku pergi hancurkan bag diorang. Dah ambil down, sir, dah? Belum. Duduk pintu je. Oh, ya. Yeah. Oh ni. Dead. Down. Ah, fuck. Duduk mati. Mati. Ya, ada sulfur, gunpowder, metal frag. Aku tak ada C4 kita dia. Goga, tak ya crouch. Goga. Ada orang. Mana? Ada. Mana? Tak. Power plant. Dia tengah mengangkat. Mana? Tak berhenti, dia berhenti selalu lubang ni. Dalam rumah ni lah. Yo, peace. So what's that? What? You have hatch? Hatch? Hatch it. I have one. Move. Oh, you what? Boleh. Oh, dia dah seal lah. Oh, the top. Kan lah. Tak ada apa-apa. Tahu. Who there? Oh, this one hasn't sealed yet. This window one. You can hatch it down. This one? Sekejap aku tak back luar, apa pun mati ni. Dia ada orang di belakang tu. Mana? Itu tu buat tengok empat. Tag dia dua kali tu. Mati tu. Eh tak mati lagi. Stop the rocks. Ban the rocks.
Dia dia tembak balik. Dia orang tembak tu. Dia orang tembak. Nak hatch ke? Mana dia? Mamunuddin. What the fuck dia ni? So this guy's everywhere, man. Yeah, random. Kena dari beta. Okay, ni cover. Wait, let me post down my back. Tak nak biar, nak biar. Ready, ready. Go, okay. Go ready, go ready. You guys ready. Go. Go, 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 go. Come, come. Just go, just go. What the fuck? All went what to sleep. What the fuck? Was me? Wait. Oh, okay, okay. What? A lot sleeping. A lot sleeping. What the fuck? Yeah. All went to sleep or what? Oi, fucking fuck. Okay, ass aku. Just stop. Oi, ball. Two ball. Nah. What the fuck? All went to sleep. What the fuck? Did you give up what? Give up on life. Ada mag, tak payah kelam. I got bolt, mam nak tu. Nak. Nah, mana tu? Keluar. Nah, Hamia buat apa nak? Mana? Can I take the charcoal? Yes, yeah, take yeah. It man. Yeah, we need it. Nah, mam. Wait, I'm gonna make a gunpowder. Yo yo, where's the charcoal? I can make a gunpowder. Okay, go ahead. Straight away. Whoa. Mal, ada orang dekat atas batu tu, mal. Ini 12. Oh, dia yang tembak. Aku nampak. Funai ya dia. Nampak. Oi, rumah tu dah upgrade. Dia takut. Risau kan. Mana datang dekat man? Is it shooting? Ui, ada dia orang dah, ada orang. Ada orang, ada orang kat luar. Apa ada man? Orang belakang belakang dah seorang. Cross arm kan. Belakang rumah. Belakang rumah sana tu, rumah kecil tu. Nampak man? Tak. Tak nampak. So aku nampak kau ke mana, belakang aku kena kabur sikit. Rumah ke sana. Dia usah aku, babi tengah sneak kot. Kawan dia rasa ni, nampak aku tengah check. Aku rasa kawan dia. Nampak dia check. Oh dia dekat bit, dalam base tu? Tak, dia dekat luar. Dekat luar. Luar, bawah. Eh, tak kena pula. Siapa tu? Siapa yang lari tu? Mal, bukan aku, bukan lari aku. Ya? Bukan. Akan mimpi. Orang ke? Yep. Nah, dia akan nampak ni. Nama apa? Ada pistol lo? Hah? Tadi. Dulu kau melayang ke sini. Oh, boleh boost. Yap, boost lah. Tak boleh lompat. Gama aku. Try sini, try sini. Sini boleh ni? Trying to push someone window. Ah, boleh. Ah, ni cantik, dah cantik ni. Cantik tu, cantik lah, serius. Yes! Yes! Yeah! Cantik lah tu. Yes! Ahaha, bot Arnold. Hey, aku tak tingkap. Nanti orang nampak. You're pushing to his house. Yeah. Ada apa-apa? Hmm.
Ada kunci. Kunci. Oh. Charcoal. Low grade fuel. HQM. Not much. Wait, eh. Tak ada apa yang best. Atas ni boleh naik lagi. Atas ni kosong. Dah. Batu. Hmm. Hey. Tak ada apa-apa dah. Kosong. Let's go. Mati. Oi, someone. Fuck. Eh, aku naked tau. Bodang. Aku naked. Ngamam. Fuck, aku lag spike je ber. Ini beja. Oh, ramai rupanya. Oh, ramai rupanya. Semua tengah usaha kita tau. Oh. Terpala. Selamat biji ada. Ada aku punya adik. Ni aku dapat aku tak loot. Aku tak loot lagi. Aku tengah gegel lagi. Gegel dah. Najib. Oh, aku lag dah. Aku tengah gegel lagi. Terkejut. Berapa orang? Dua. Mana Lisa? Honey badger. Tangerine. Honey badger. Oh, pistol. Eh, ambil pistol shooting ni. Ambil lah. Aku dah pakai seluar baju dulu. Susun balik inventory. Susun sekejap. Weh, ada orang hero kepala aku. Mana tu? Apa kau dekat batu-batu tu? Batu-batu. Ada bukit ni? Oh, tu. Oh, ada melekat dia. Headshot. Dia baling tombak kena muka aku kan? Aku nampak pun. Bakar. Dui. Siapa ni lah semua ramai sebab tu ni. Barulah jumpa. Mata hidung pun tak nampak. Dia counter rate gila bodoh. Siapa tu kau tadi? Siapa tu lah.